Assalamualaikum gawai gusumo. Hari ni kita duduk di Kuala Tibor reh. Ini kita nak mari tengok fok muka reh. Ha. Gue pau yo dah. Pau fok ber yo dah. Ni. Ha, itu pi luar ge fok yo dah. Ni kita tengok yo cago yo pepah ikke reh, ikke gapo kita tengok reh. Ani gawai gue. Kita mari tengok cago dia duduk pepah ikke reh. Gua mano? Ike gapo itu kita tengok lah. Jadi kita nak main tanya fok yo lah. Assalamualaikum eh. Itu salam eh. Ike gapo ni? Keduke. Duke? Ha. Ni duke duke. Teh mana ni? Ni pala kuen ni. Kuen eh? Dagak lah. Dagak lah. Ana nak tengok ike sikit eh. Ani hawe tu zoom tengok lah. Ni ke ya lah. Ike ke apa orang ni? Ni keduke orang ni. Keduke lah. Oh. Usap-usap apa lah. Oh, tak apa-apa tu. Ya. Tak apa-apa itu lah. Tak apa lah. Ada halu apa. Oh. Itu apa ya yang baik? Ini apa yang tu? Ni 50 kalau. 50 lah. Kalau lah. Oh. Oh, mahal kau ikan ni? Oh, mahal kot, mahal misal lah ni. Ya tu baik. Tiga ke fok ya ni. Ni jaga ya ni, baju mereka ni. Oh, awak bau ya dah. Oh, ni awak ya ni. Tim ngan je lah. Sini panggil awak. Tak tiba ni. Ni hidup papa ni. Buka ya dah ni, Ben. Haa, buka ya dah. Ya kena katak gak nak be? Duit ada. Duit deh. Bisa gak nak be? Ah, bisa ya. Gak. Bisa deh. Langgar gak be? Boleh ya, mama kali. Boleh deh. Nih, kita main tengok. Pau ya deh. Pau injing apa kan? Honda. Honda ada? Oh. Ni hawe gue nih. Kita zoom tengok dah. Ini Honda ada? Kita tengok body Pau ya dah. Pau ni fiber apa dah? Oh, Pau fiber. Pau fiber dah. Ni hawe gue nih. Pau ya dah. Boleh buat kerja apa dah masalah ni dah? Eh. Menu berbe hari dua hari gitu. Goba tu tak ada ana dah. Oh. Ni kita mai tengok ikan okay, dah. Hai, masih ada? Ya. Yeah. Ha, kalau pia wasa sedak klik ning yang lupa kok like kok share kok titang cong berang okey untuk nak wi kelang chai kepada kita nak buat klik trade apa pula.